Jadi saya bukalah kitab Imam Al-Qurtubi bertajuk Alam Akhirat, Kematian dan Hari Kiamat. Rupanya saya jumpa satu tajuk tentang roh, ke mana ia setelah keluar dari jasad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilman nafi'an warzuqna fahman la yazul. Allahumma iftah lana futuhal arifin wa faqihna fid din. Allahumma iftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, ya Tuhan kami, tunjukkanlah kami yang benar itu benar, berilah kami taufik, hidayat, kekuatan iman untuk menghayati kebenaran. Wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah, dan tunjukkanlah kami yang salah itu salah, berilah kami kekuatan iman untuk menjauhi segala kesalahan, segala maksiat, segala keburukan yang Engkau tidak ridai, ya Allah. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik wal jihad fi sabilik bi amwalina wa anfusina ya Rab. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar. وادخلنا الجنة مع المقربين يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وادخلنا الجنة مع المقربين يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وادخلنا الجنة مع المقربين يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Apa khabar kekasih-kekasih Allah semua? Mudah-mudahan kita termasuk di antara insan-insan yang dipilih oleh Allah yang melayakkan kita masuk syurga tanpa hisab dan tanpa azab. Minta maaf lah suara ni batuk sikit, serak-serak basah suaranya. Jadi kalau hadirat setuju, saya baru ni duduk seorang-seorang terfikir, aku ni selepas meninggal ni roh aku pergi ke mana? Adakah terperangkap dalam lubang yang kecil yang begitu dalam atau bagaimana? Jadi saya bukalah kitab Imam Al-Qurtubi bertajuk Alam Akhirat, Kematian dan Hari Kiamat. Rupanya saya jumpa satu tajuk tentang roh, ke mana ia setelah keluar dari jasad. Kalau hadirat bersetuju, kita share. Kita skip sekejap kita punya kitab kita, buku kita, Laluan Mudah ke Syurga, supaya kita dapat mengetahui sebenarnya yang dikatakan kita tu ialah roh kita. Yang kita nampak di atas kursi ni tempat letak roh. Tempat letak roh tu dibalut oleh baju, pakaian. Jadi roh kita ni dibalut oleh body, dibalut oleh pakaian. Itulah keadaannya. Pakaian ni bila dah lusuh, tak mau pakai dah, kita buat kain buruk. Kalau dah buruk sangat, kita campak dalam tempat sampah. Jadi body ni bila dah terlalu lama dipakai, dia pun dah lusuh, dah banyak rosak sana sini, kena panggil Dr. Arsyad pula datang. Ya, dah semput sana semput sini. Jadi maka tak sesuai lagi dah. Roh itu berada dalam body yang sudah lusuh, maka body itu dikembalikan kepada tempat asalnya. Apa dia? Tanah. Kita ni adalah semua ni ketul-ketul tanah. Jadi kalau kita sibuk hanya kilap body saja,
duk lotion body saja, kita tak lotion kita punya roh, kita tak gilap kita punya roh, kita tertipu. Sebab apa? Kita hanya sibuk dengan luaran. Yang hakikat diri kita ialah roh kita. Hadirat sedang berinteraksi dengan saya ni bukan berinteraksi dengan body. Lah ni body tak boleh sangat. COVID. Jadi kita berinteraksi dengan roh. Balik bila roh ni keluar, dia boleh tak datang ke majlis ni? Tak boleh dah. Dia terbujur. Dia terbujur kaku dan terpaksa diusung, dibawa ke tempat asalnya. Jadi sebab itu kita kena kenal hakikat diri kita ialah kerohanian kita, roh kita, akal kita. Itu hakikat kerohanian kita. Kita kena faham kita ni ada 3 dalam 1. Ada pernah saya sebut? Ada tak saya sebut? Kita ni ada 3 dalam 1. Pertama, body. Perlulah kita jaga dia. Sebab dia tempat letak kita. Kita isilah body ni dengan makanan yang halalan tayyiban. Yang kedua, akal. Akal ini adalah alat yang paling penting untuk memberi ilmu kepada roh kita. Jadi sebab itu kita datang ke sini ialah untuk mengisi akal kita dengan ilmu. Hadirat sekalian tadi mendapat ilmu tentang bagaimana mencantikkan bacaan Al-Quran. Itu diisi ke akal. Ke akal. Dan sekarang ni kita sambung lagi mengisi akal kita dengan ilmu untuk mengenal jalan-jalan yang dipandu oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui Jibril, melalui Rasulullah untuk kita kenal bagaimana kita dapat bertemu dengan kekasih kita yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, Allah Subhanahu Wa Taala, dengan panduan yang ditunjuk, iaitu jalan mudah ke syurga. Jadi ilmu ini kita isi ke mana? Ke akal. Sebab itu ilmu yang perlu diisi ke akal kita ni ada 3 jenis ilmu. Pertama, ilmu untuk mengenal pencipta kita, yang mengenal, yang memberi kita segala rezeki, yang menentukan segala kehidupan kita sejak kita dilahirkan sampai kita dimatikan. Tetapi ketentuan yang Allah Ta'ala tulis di azali itu adalah berdasarkan pilihan kita. Bukan Allah kata kamu kena jadi macam ni, wahai Salwa. Tak. Tetapi Allah tulis di akhirat, di alam azali, Salwa akan jadi ketua muslimat di sini. Kerana Allah Ta'ala beri pada dia bakat-bakat kepimpinan yang sangat istimewa. Dan dia terus menyuburkannya. Dia menerima bakat itu dan mengembangkannya, menyuburkannya, menggilapkannya sehingga dia dapat memimpin muslimat ini dengan cara yang terbaik. Dan syukurlah kita, alhamdulillah, dikurniakan pemimpin yang hebat. Tahniah Salwa. Jadi isi ke akal. Jadi ilmu pertama, ilmu mengenal pencipta, mengenal segala benda yang diberikan kepada kita oleh pencipta, yang mendorongkan kita untuk berterima kasih kepada Allah yang telah menganugerahkan kita nikmat yang tak terhingga, nikmat sehat, nikmat makan cukup, nikmat keperluan hidup cukup, nak air ada air, nak sambal belacan ada sambal belacan, nak nasi biryani ada, nak apa saja ada, Allah Ta'ala takdirkan. Jadi kita kena kenal Allah dan bersyukur sangat-sangat pada Allah. Yang kedua, ilmu untuk mengenal jalan hidup yang Allah tentukan supaya kita tidak diselewengkan. Sebab kalau kita tidak ada ilmu tentang syariat ini, tentang jalan hidup yang Allah tentukan ini, mudah kita akan terseleweng. Yang terbaru, saya tengok dalam saya punya handphone ni, handphone cerdik ni. Handphone ni dia cerdik tau. Segala-gala dekat dalam dia.
Kita kadang-kadang tak berapa cerdik nak cari. Dalam handphone dia, Hadirat ada tengok tak? Satu ajaran baru, Al-Hadi. Al-Hadi apa? Hadi minallah. Katanya dia tu tak Islam. Tetapi di depan dia tu penuh dengan orang-orang berkopiah putih, penuh dengan wanita-wanita yang bertudung, berapa semua. Macam mana tu? Macam mana orang yang begini boleh mengikut orang bukan Islam? Kalau Islam satu hal, bukan Islam. Sebab itu kita kena isi akal kita ni dengan ilmu yang boleh membezakan antara hak dan batil, antara yang benar yang menyeleweng. Budak kecil pun rasanya boleh beza. Tetapi kenapa? Tak tahulah disihirkan ke apakah, wallahu alam. Jadi sebab itu kita kena ada ilmu yang kedua, ilmu syariah. Yang pertama ilmu akidah, nak kenal Allah. Yang kedua ilmu syariah, nak kenal jalan-jalan hukum-hukum Allah supaya kita selamat daripada menyeleweng kepada cara hidup yang salah. Dan yang ketiga ialah ilmu yang Allah Ta'ala suruh kita teroka segala benda yang ada di keliling kita ni untuk kita manfaatkan. Terokalah segala melalui sains, teknologi, melalui ilmu sastra, ilmu sains dan sebagainya. Itu termasuk ilmu yang ketiga. Itu baru isi akal. Isi akal. Dan satu lagi, isi hati kita. Hati kita untuk menjadi hati yang lunak, hati yang bersih, hati yang suci, hati yang menjadi arash ar-Rahman, hendaklah kita isi dengan iman. Iman ni pula mesti belajar dan daripada semasa ke semasa bagaimana kita mempunyai keimanan yang sebenar-benarnya, iman yang kuat, iman yang tidak dapat digugat walau dengan apa sekalipun. Sebagaimana iman masyiatah, sebagaimana iman ibu yang berhadapan dengan kisah Ashabul Ukhdud. Dia sama dengan kisah masyiatah. Ashabul Ukhdud, Zu Nuwas, raja dia terlalu zalim, mengaku dia Tuhan. Tapi bila seorang kanak-kanak yang dilatih untuk menjadi pengganti tukang sihirnya yang sudah tua, tiba-tiba kanak-kanak itu berjumpa dengan seorang rahib Nasrani. Rasulullah belum diutuskan lagi. Masa tu agama Nasrani. Rahib ini berzikir la ilaha illallah. Budak ni terdengar. Dia tak pernah dengar. Yang dia tahu Tuhan dia ialah Zu Nuwas, raja macam Fir'aun lah. Fir'aun dia mengaku Tuhan. Di zaman Zu Nuwas ni dia jadi raja yang mengaku Tuhan juga. Dan semua rakyat dia tunduk kepada dia sebagai Tuhan. Jadi bila budak ni dia pendek cerita, dia beriman. Dia dapat beza antara yang benar dengan yang salah, yang dia belajar daripada tukang sihir tua dengan rahib ni. Akhirnya orang lain semua turut beriman. Jadi semua sekali akan dibakar oleh Zu Nuwas di dalam parit yang dikatakan Ukhdud. Parit yang apinya katanya setinggi berapa tinggi bangunan? Dua bangunan ke? Dua tingkat bangunan ke? Berapa tingkat bangunan? Terlalu besar api dia. Sebab nak bakar terlalu ramai. Akhirnya bila tiap-tiap orang ditanya dulu sebelum ditolak masuk dalam parit, kalau dia mengaku beriman balik, dia murtad balik, beriman pada Namrud dan pada Zu Nuwas, dia tak dibakar. Tapi sampai akhirnya semua sekali mereka tetap dengan iman mereka. Semua ditolak masuk bakar, mati syahid. Sampai satu orang ibu bawa baby. Jadi dia sudah, hati dia sudah
Apa orang kata tak senang kerana baby ni apa salah dia, dia akan dibakar bersama dengan dia. Kalau dia tak apalah, dia buat keputusan sendiri. Akhirnya baby tu cakap. Ini salah seorang baby yang bercakap. Selain daripada Nabi Isa bercakap masa kecil, yang jadi saksi peristiwa Nabi Yusuf tu, bercakap masa kecil. Ini salah seorang baby dan juga anak masyaitah. Jadi baby ni kata ibu berada di atas kebenaran. Teruskan. Inilah. Kita nak yang iktibar, biarlah akidah yang kita pasak di dalam diri kita ini, akidah yang tidak akan goyah, tidak akan lontor walau apapun terjadi. Letaklah segunung duit pun untuk kita keluar daripada Islam, untuk meninggalkan akidah ini. No way. Tidak mungkin. Ujilah dengan ujian seperti ujian yang dihadapi oleh Sumayyah. Sumayyahnya diseksa habis-habisan, tapi tetap ahad. Dan akhirnya disula oleh siapa dia? Abu Jahal ke Abu Lahab ke? Ingat tak cerita tu? Salah seorang daripada Abu tu lah. Balik buka pakcik Ustaz Google. Ustaz Google boleh cerita Abu Lahab ke Abu Jahal. Abu Jahal berada. Abu Lahab ataupun Abu Jahal sula dia sampai dia meninggal dunia. Wanita merupakan syahid pertama di antara umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanita juga merupakan insan yang paling top sekali, berjuang dengan harta benda, dengan jiwa raga, menyokong perjuangan Rasulullah SAW. Siapa? Sayyidatuna Khadijah. Oleh itu berbanggalah wahai hadirat sekalian, kita menjadi wanita. Tetapi biarlah wanita seperti Khadijah, wanita seperti ibu kepada baby-baby tadi, seperti masyaitah dan sebagainya. Berdoalah pada Allah. Mudah-mudahan iman yang Allah masukkan kepada kita sejak kita dilahirkan, diazan iqamahkan di kiri kanan kita, iman yang benar-benar kukuh, benar-benar terpasak dan tak mungkin dapat digugat dengan apa saja sekalipun, insya-Allah. Jadi setuju tak saya nak cerita pasal ke mana kita akan pergi ni? Sebelum dia nak cerita ke mana pergi, dia bawa ada 4 hadis. Yang pertama, Abul Hasan Al-Qabisi mengatakan, menurut para ulama ahli sunnah, roh yang keluar dari jasad itu dibawa naik oleh para malaikat dan berhenti di hadapan Allah untuk ditanya serta diperiksa. Rupanya bila roh kita keluar daripada jasad, malaikat ambil. Ini roh orang yang baiklah ni, yang beriman, dia terus bawa berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita fikir lepas pada masa nanti, lepas kiamat baru kita nak jumpa dengan Allah. Rupanya sebaik saja bercerai, keluarnya roh daripada tempat duduk dia, body kita dibawa oleh malaikat bertemu dengan Allah untuk diperiksa. Jika ia termasuk orang yang bahagia, Allah berfirman kepada para malaikat, bawalah ia dan perlihatkan tempatnya di syurga. Dia belum masuk syurga lagi. Tapi setelah dia dapat jawab soalan-soalan Allah tadi, maka dia lulus. Dan bila dia lulus, dia diperintah oleh Allah untuk bawalah roh ini, suruh dia tengok sendiri tempat yang dia akan duduk di syurga nanti, insya-Allah. Sebab itu orang yang beriman, kematian dia ada rahatan lahu, merehatkan dia. Apa makna merehatkan dia? Merehatkan dia daripada segala susah payah hidup di dunia. Hidup di dunia susah. Kena cari makan, kena berubat sakit, ada sakit kepala, ada sakit lutut, ada sakit tengkok. Macam saya ni.
Alhamdulillah lah ni dah boleh ni dah sikit. Macam-macam. Jadi hidup di dunia ni macam-macam ujian. Bila kita meninggal ada suatu kerehatan. Sebab itu saya cemburu kepada jenazah-jenazah syuhada yang dibom oleh Yahudi dalam beberapa hari yang lalu kan. Dalam 32 orang kot yang syahid. 200 lebih yang cedera akibat dibom oleh manusia terganas di dunia. Yahudi lah laknatullah alaih. Jadi saya cemburu bila tengok barisan. Kami dalam Salimah, kami buat kutipan khas untuk membantu. Sebab kita ada hubungan dengan NGO sana. Bila ada benda peristiwa berlaku, dia terus berhubung dengan kita. Dia hantar gambar-gambar tu semua untuk kita lihat apa yang mereka hadapi. Dan Alhamdulillah kita dah buka, kita buat brochure, kita buat apa dia panggil gambar tu? Pamflet ke apa mogah. Itulah dalam surat lah, dalam WhatsApp lah, untuk nak cari derma khas untuk membantu. Jadi di antara gambar yang dihantar tu sebaris kanak-kanak yang dikapan. Kanak-kanak yang sudah meninggal akibat daripada bom tadi dikapan sebaris. Masya Allah, cemburu saya. Mudah-mudahan kita pun Allah kurniakan dapat mati syahid seperti itu. Jangan lupa ya, nak mati syahid baca ayat apa? Ingat tak? Ada tak saya bagi? Dah bagi ke belum? Bagi dah? Belum? Tak berani nak jawab. Dalam surah Al-Hasyr ayat 4 di akhir, lau anzalna hadzal Quran, sampai akhir 4 ayat. InsyaAllah baca pagi, kalau mati sebelum malam InsyaAllah syahid akhirat. Kalau baca malam, mati sebelum subuh, syahid akhirat. Jangan lupa, lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah, sampai akhirlah 4 ayat yang akhir ya. Jadi malaikat pun membawanya ke syurga. Ketika jasadnya sedang dimandikan, masa tu dia dah pergi dah, jasad duk mandi tu. Ni satu hadis lah ya. Selesai dimandikan dan dikafani, ia dikembalikan, dibawa turun balik dan dimasukkan, ya, dikembalikan lalu dimasukkan ke dalam kafan, dan bersama jasadnya. Maksudnya roh tadi lepas dia tengok tempat dia dalam syurga, dia dibawa balik, dimasuk, tak masuk dalam body ya, masuk dalam bungkus. Bungkus dah senang. Bungkusan yang dikafan tadi ya. Ketika diusung ke kubur, ia mendengar semua yang dikatakan orang yang menghantarkannya. Sebab itu bila nak angkat jenazah, dia orang kata apa? Apa yang dikatakan pada mayat ini? Dia orang kata apa? Baik. Dia tanya berapa kali? Tiga kali. Mudah-mudahan mayat itu roh tu dia dengar apa yang diucapkan oleh orang-orang yang mengusung dia ke kubur tadi. Kemudian setibanya di kubur, ia dikeluarkan dari jasad. Rupanya dia dikeluarkan balik yang duduk langkapan tadi. Kemudian didatangi oleh 2 malaikat yang akan mengujinya. Kita duk fikir dah masuk dalam kubur tu, dah ditimbus tu, macam mana nak kena bangkit, nak bangkit macam mana kan? Rupanya yang akan menghadapi soalan ni bukan body tu, tetapi roh. Roh ni kalaulah dia roh yang tak baik, dia akan digodam, dipukul, sakit. Kita sekarang ni yang kita sakit tu apa dia? Roh juga. Sebab tu walaupun kita tak dipukul, tapi dimaki hamun kita, sakit dah kita.
Sakit. Menderita kita, tak lena tidur kita. Kalau tak pasal-pasal, dia datang, dia maki, dia kata yang bukan-bukan kat kita, kita sakit. Sebenarnya yang kita sakit sekarang ni bukan body, tapi roh kita yang sakit. Jadi roh tadilah yang akan menghadapi soalan di dalam kubur, mungkar dan nakir. Ini satu hadis. Hadis yang kedua, Ammar bin Dinar berkata, setiap orang yang meninggal dunia, rohnya yang berada dalam genggaman tangan malaikat. Malaikat apa? Israel, ya. Menyaksikan bagaimana jasadnya dimandikan, dikafan, diusung dan dimasukkan ke dalam kubur. Ini cerita macam tu pula, ya. Jadi roh tu nampak. Jadi agaknya selepas dia diangkat ke hadrat Allah, dia turun dan dia nampak apa yang dilakukan oleh tukang mandi. Sebab itu orang yang mandi jenazah ni kena berhati-hati. Jangan sampai terbuka aurat dia. Dan kalau nak ditutup pun dengan kain yang bukan kain putih. Kalau tutup dengan kain putih nampak juga kan? Jadi kena tutup dengan kain yang gelap. Selalu orang pakai apa? Kain batik panjang lah, ya. Tak nampak lah di bawah tu. Dia punya aurat dia, ya. Mesti tutup dan jangan dia mengeluarkan kata-kata yang tidak elok. Apatah lagi kalau dia tengok benda yang tak berapa baik pada roh itu, pada jasad itu. Ya, jangan dia keluar cerita. Tapi kalau cerita yang baik tak apalah. Tengah aku mandi dia bau wangi je jasad tu. Berpeluh saja jasad tu. Senyum saja wajahnya. Itu bolehlah cerita benda baik-baik untuk memberi rangsangan kepada yang akan. Adakah orang takkan mati? Tak ada. Semua sekali akan mati. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang berjiwa, setiap yang hidup akan rasa mati. Kita minta mati yang terbaik. Husnul khatimah. Yang kedua. Yang ketiga, ditambahkan oleh Daud seperti dikutip oleh Al-Hafiz Abu Nuaim. Kata dia, ketika ia sudah berada di dalam tangan malaikat, malaikat berkata kepadanya, dengar, itu orang-orang sama semuanya memujimu. Ini kalau orang baik lah. Masa dia duduk dalam genggaman malaikat tu, malaikat kata, cuba kamu dengar, Wairah, semua orang mujimu. Bagus, jadi masa hidup dia. Dia rajin tolong orang. Dia suka menghubungkan silaturahim. Dia rajin puasa sunat. Puasa tak hari ni? Hari ni hari apa? Hari putih, sunat. Bunda 13, 14, 15 sunat. Nanti di akhir ni, di setiap lapisan langit, ada soalan-soalan. Ada di antaranya rajin tak puasa. Orang yang rajin puasa, penjaga pintu langit itu akan buka pintu langit dengan mudah, insya-Allah, ya. Itu yang ketiga. Hadis yang keempat, Abu Hamid dalam kitabnya Kashful Ulum Al-Akhirah mengatakan, ini bukan hadis, ini ialah kata-kata ulama, ya. Ketika malaikat maut mencabut roh orang yang berbahagia, orang baik, orang beriman, ia langsung disambut dan diterima oleh dua malaikat yang berwajah tampan, handsome, ya, memakai pakaian indah dan mengenakan perfume yang sangat harum. Yang cabut nyawa Israel. Bila Israel cabut nyawa, diserah pada dua malaikat yang handsome tadi, yang sangat tampan, berpakaian cantik dan berperfume yang sangat-sangat, jenama apa agamanya, ya, dia pakai perfume tu. Mereka membungkusnya dengan kain sutra dari syurga. Ahli syurga dia tak pakai kain-kain yang koman-koman ni. Pakaian ahli syurga ialah sutra tebal. Tapi kalau digenggam, boleh dalam genggam, segenggam. Tebal tapi sangat-sangat lembut. Inilah dibalut rohnya dengan sutra
daripada syurga sebagai orang mulia kerana sewaktu di dunia ia termasuk orang yang saleh. Jadi dihormati. Bodinya dikapan dengan kain putih, rohnya dibungkus dengan sutra dari syurga. Masya Allah. Allahumma ja'alna minhum. Kita kalau dengar benda yang baik-baik, doa. Ya Allah, jadikanlah aku termasuk dalam golongan ini. Yang kita punya roh nanti dibungkus dengan, dibalut dengan sutra syurga. Masya Allah. Malaikat tiba-tiba malaikat membawanya naik ke angkasa melewat umat-umat terdahulu. Jadi bila dia dibungkus dengan sutra tadi, diangkat naik ke atas dan dia berjumpa dengan umat-umat yang telah dahulu yang telah meninggal dunia. Tiba di depan pintu langit yang pertama, malaikat mengetuk. Malaikat penjaganya bertanya, siapa kamu? Malaikat membawa, aku ialah Shalshil. Rupanya malaikat, dua orang yang turun khas tadi ni, nama dia Shalshil. Dan bersamaku ini si Polan. Ia seorang saleh yang sangat kuat memegang teguh agama. Jadi maknanya soalan pertama di langit pertama ialah tentang sejauh mana dia berpegang teguh pada ajaran agama. Jadi malaikat laporkan kepada penjaga pintu langit tu, dia ni bagus. Masa hidup dia sangat berpegang teguh pada agama secara overall lah, secara umum. Mereka melanjutkan perjalanan sampai di depan pintu langit tingkatan yang kedua. Jadi maknanya dia dah lulus, dapat naik melalui lapisan langit yang pertama. Kemudian dia akan menuju pada lapisan langit yang kedua. Ya, malaikat berhenti dan mengetuk pintu langit. Malaikat yang menjaga bertanya, siapa kamu? Malaikat menjawab, aku Shalshil. Aku bersama si Fulan. Sambil membuka pintu, malaikat penjaga berkata, selamat datang Fulan, orang yang rajin menjaga solat. Dia start. Yang tadi secara am kan? Di langit pertama, secara umum, dia adalah seorang yang kuat berpegang teguh dengan ajaran agama. Tapi sampai langit yang kedua, dia adalah seorang yang sangat kuat bersembahyang. Sebab itu, dalam buku saya ni pun, kita sangat-sangat tekan tentang bagaimana pentingnya sembahyang, bagaimana hebatnya ganjaran untuk orang yang sembahyang, dan bagaimana dahsyatnya orang-orang yang meremehkan, mencuaikan sembahyang. Mereka melanjutkan perjalanan sampai di depan pintu langit yang ketiga. Malaikat berhenti dan mengetuknya. Malaikat penjaga bertanya, siapa kamu? Malaikat menjawab, aku Shalshil. Bersama si Polan, sambil membukakan pintu, malaikat penjaga berkata, selamat datang si Fulan, orang yang membelanjakan hartanya pada jalan Allah dan tidak kikir, tidak kedekut. Jadi itulah. Kita berdoa pada Allah, kita menjadi orang yang suka berinfak. Dapatlah kita naik ke lapisan langit yang ketiga kan? Ketiga ya, insya-Allah. Khususnya sekarang ni terlalu banyaklah pihak yang memerlukan bantuan. Selain daripada kita cari ibu bapa untuk membiayai anak yatim Palestin, ni lama dah ya, kita dah buat. Yang terbaru dilancarkan oleh MAPIM dengan kerjasama Salimah, mencari ibu bapa angkat untuk menyantuni anak yatim Afghanistan yang jumlahnya 1 juta lebih. 1 juta lebih jadi anak yatim akibat peperangan oleh
Amerika. 20 tahun Amerika menjajah Afghanistan. Berapa ramai yang dibunuh dan 1 juta lebih anak yatim. Jadi kita sudah dalam minggu lepas kita sudah orang kata rasmikan dia punya mencari dana untuk menyantuninya. Dia sama saja. Kalau untuk Afghanistan pun 1,800 setahun, 150 sebulan, dan untuk Palestin pun sama. Jadi kalau kita nak bangun di akhirat, begini dengan Rasulullah, jadilah orang yang menyantuni anak yatim. Akan bangun di akhirat seperti ini, kata Rasulullah. Tidak ada senggang antara kita dengan Rasulullah. Rasulullah sudah tentu dia duduk di first class A. First class berapa A tak tahulah dalam syurga. Jadi kalau kita nak dekat dengan Rasulullah, rajin-rajinlah menyantuni anak yatim ya. Kemudian mereka terus perjalanan. Jadi macam tadi juga dia sampai, dia ketuk pintu dan pembuka pintu tadi, penjaga pintu tadi, dia kata selamat datang fulan, orang yang tekun berpuasa dan menjaga kemurniannya. Ini di langit yang keempat. Inilah sebab itu rajin-rajin tanda di kalender. Kalender tanda bila hari putih, bila Isnin, bila Khamis. Kalau boleh kita buat hari putih tiga hari sebulan. 1 hari sama macam 10 hari. 3 hari sama dengan 30 hari. Tapi kalau Isnin Khamis lagi banyak lah. Jadi 8 kan. 2 kali 4, 8. 4 minggu. Jadi kalau buat 2 lagi hebat lah. Itulah. Di langit yang keempat. Orang yang hebat mengerjakan puasa dan dia menjaga kemurnian puasa. Apa maksud menjaga kemurnian puasa? Dia puasa bukan puasa jasad saja. Bukan puasa anggota lahir saja daripada makan dan minum, tetapi dia puasa juga akal daripada berfikir benda yang tak berfaedah. Dia berpuasa juga hati. Akal dan hati daripada perkara-perkara yang lain selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang dikatakan puasa khusus, puasa paling istimewa ya. Kemudian di langit kelima macam tu juga ya. Jadi penjaga pintu langit ucapkan selamat datang fulan, orang yang menunaikan ibadat haji dengan ikhlas. Saya petang semalam lepas asar pergi ziarah anak saudara baru balik haji. Dia kata di Mina terpaksa berjalan 10 km. 5 km pergi, 5 km balik untuk melontar jamrah Aqabah. Sebab itu haji kalau kita lakukan dengan ikhlas, tidak ada balasan kecuali syurga. Dia balik bersih daripada noda dan dosa, habis bersih. Sebab suatu ibadat yang memerlukan pengorbanan yang kuat, tenaga. Kita di sini mampu kan nak jalan 10 km? Tak mampu. Tapi di sana mereka berjalan. Boleh pula. Ya. Bukan sekali. Ramai kot. Bila ramai tu tak terasa ya. Kalau zaman dulu di sepanjang jalan tu jualan penuh. Rupanya baru ni tak ada, dia kata. Tak ada dah. Tak ada apa jualan, terus saja. Ada orang berzikir lah kot sepanjang jalan tu, Masya Allah ya. Ini di langit yang kelima. Di langit yang keenam, soalan macam tadi juga. Apa kata penjaga pintu? Selamat datang fulan, orang yang soleh, yang budiman, yang sangat berbakti kepada kedua ibu bapanya. Jadi maknanya berusaha berdoa, kita menjadi orang yang solihah, yang beriman, dan kita rasa bertuah, rasa berbesar hati untuk menjadi penjaga kepada ibu bapa kita kalau masih ada. Apa yang berlaku akhir-akhir ni masing-masing bertolak. Kalau ramai adik-beradik, masing-masing mu yang jaga.
Kadang-kadang yang baiknya satu orang jaga, hak lain bagi bantuan untuk cari makan, untuk cari bibi, untuk rawatan dan sebagainya. Jadi kita kalau boleh kita yang jaga. Sebab itu Anas bin Malik bertanya Rasulullah SAW tentang pahala orang jaga ibu bapa. Bagaimana jawapan Rasulullah? Seperti yang ibadat 2 juta tahun. Mana orang hidup 2 juta tahun? Hanya orang yang menjaga ibu bapa yang sudah tua, Allah bagi pahala seperti ibadat 2 juta tahun. Sebab itu berebut-rebutlah. Kalau adik-beradik ramai, berebut-rebut. Kalau tak ramai, kita je lah. Alhamdulillah. InsyaAllah. Yang ke berapa ni? Yang ke 7. Soalan sama. Apa yang disebut oleh malaikat penjaga langit? Selamat datang. Fulan, orang yang rajin membaca istighfar, memohon ampunan pada larut malam, yang suka bersedekah secara diam-diam dan suka menyantuni anak-anak yatim. Tu. Pertama, rajin istighfar ketika larut malam. Yang larut malam ni malah sebelum subuh lah. Kena kunci jam. Kunci jam letak jauh-jauh. Jangan letak tepi kepala, tekan jam, terlena balik. Letak jauh-jauh terpaksa bangun pergi nak tutup, bising kan. Jadi tu. Jadi pertama dia beristighfar lanjut malam. Yang kedua dia bersedekah secara diam-diam. Ini ada satu hadis, dia kata ada jenis sedekah diam-diam, ada jenis sedekah terang tapi nawaitu dia untuk menjadi contoh pada orang lain. Orang yang macam ni dia dapat 2 pahala. Pertama, pahala hajat dia nak sembunyi. Tapi kalau dia sembunyi, orang lain tak dapat nak mencontohi macam Sayyidatuna Khadijah. Kenapa kita tahu bagaimana dia berinfak untuk perjuangan Islam? Kerana dia sedekah cara terang lah. Begitu juga Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Jadi orang yang sedekah dengan ikhlas, tapi dia niat supaya orang contohi, dia sedekah dengan terang, orang dapat tahu, dia dapat 2 pahala. Ajrus sir wal alaniyah. Pahala rahsia dan pahala terang-terang. Apa dia pahala rahsia? Kerana dia nawaitu nak rahsiakan. Tetapi dia terang-terangkan supaya dicontohi, dia dapat 2 pahala. Jadi itu. Dan suka menyantuni anak yatim. Jadi saya alhamdulillah bukanlah nak dapat ajrus sir wa alaniyah tadilah. Sudah sejak daripada kami membuat program menyantuni anak yatim Palestin, saya ingat dalam 7-8 tahun yang lalu lagi, saya ambil tiap-tiap tahun lah. Dan saya bayar terus, tulis cek terus 1,800 tahun, senang. Ada boleh bayar bulanan pun boleh, 150, nak bayar 2 bulan sekali, 3 bulan sekali pun boleh. Nak kongsi pun boleh. Kongsi 150, kongsi 15 orang. Dapat seorang 10 ringgit. Tak apa. Yang penting nawaitu kita. Dan kita rasa cemburu untuk dapat peluang ini. Tapi kita tak mampu. Jadi kita boleh 10 ringgit sebulan. Tak apa. Mudah-mudahan Allah menilai keikhlasan kita. Ya itu. Jadi inilah. Dia di pintu langit yang ke-7. Kemudian mereka melanjutkan perjalanan sampai di depan sebuah khemah. Langit dia 7 lapis kan? 7 lapis. Lepas tu, lepas langit 7 tu, mereka dibawa sampai di depan sebuah khemah yang keagungan. Keagungan. Khemah yang keagungan. Maknanya khemah yang besar lah. Ya. Malaikat berhenti dan mengetuknya. Malaikat penjaga bertanya, siapa kamu? Malaikat menjawab, aku Shalshil bersama si Fulan. Sambil membuka pintu, malaikat penjaga berkata, selamat datang Fulan,
orang yang rajin membaca istighfar mendapat keampunan, yang gemar melakukan amar ma'ruf nahi munkar, dan yang suka membantu orang-orang miskin. Jadi tu. Yang tadi anak yatim. Yang ni umum. Orang miskin saja dia salah satu tempat dituju. Orang miskin ni dia selalu dia sebut banyak orang kaya, tapi dia terpaksa tuju orang tertentu kepada orang ni lah yang mudah untuk membantu orang miskin, ya. Itu. Ada orang dia buat khas setiap bulan satu envelope khas untuk infak fisabilillah. Itu orang yang dia rancang, dia hidup terancang. Dia daripada dia punya kemasukan dia berapa patus untuk fisabilillah, berapa patus untuk simpanan, berapa patus untuk perbelanjaan dan sebagainya. Ini orang yang bijak sana, bijak sini. Sana pun bijak, sini pun bijak. Berapa pada kita? Tepat pukul 11. Masya Allah, pukul 11 tepat. Sikit lagi boleh. Kemudian ini dah lepas dah langit ketujuh ni. Pergi ke atas tu, lepas langit ketujuh dia alam malakut, alam malaikat. Malaikat di sana, lepas daripada langit ketujuh. Mereka melanjutkan perjalanan dan melewati kerumunan malaikat dalam jumlah yang sangat besar. Berjumpa lagi malaikat yang sangat besar. Mereka semua menyambutnya dengan gembira dan menyalaminya, bersalam. Malaikat bersalam dengan roh tadi. Sampai di depan pintu Sidratul Muntaha. Malaikat berhenti dan mengetuknya. Malaikat penjaga bertanya, "Siapa kamu?" Malaikat menjawab, "Aku Syalsyil bersama si Fulan." Sambil membuka pintu, malaikat penjaga berkata, "Selamat datang Fulan, orang yang beramal soleh hanya untuk mencari keridaan Allah." Maksudnya ini para wali-wali Allah lah. Wali Allah dia beramal, dia bukan nak syurga, tapi dia hanya satu, nak redha Allah sahaja. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, tu terpulang pada Allah. Kalau Allah nak bagi, Allah bagi. Kalau tak bagi, dia redha. Ini orang yang paling top sekali. Kita tak berani dan kita teringin nak syurga. Tak boleh jadi tok wali, ya. Ya, boleh jadi ustazah ajalah. Jadi itulah. Jadi kita seboleh-bolehnya kita berdoalah pada Allah, kita menjadi orang yang ikhlas, seikhlas-ikhlasnya dalam semua kerja kita, dan minta kita istiqamah dalam amalan yang walaupun tak banyak tapi istiqamah. Kalau kita minta, insya-Allah minta istiqamah nak sembahyang duha, istiqamah nak sembahyang tahajud, istiqamah nak solat sunat, nak puasa sunat, istiqamah nak infak fi sabilillah. Boleh tak saya nak buat keluar beruncang macam selalu? Boleh. Sebab sekarang ni ada 3 aja tempat saya mengajar semuka, yang lain semua online. Di sini di Subang Perdana dengan di Seksyen 3 aja. Yang lain semua online. Jadi itulah. Jadi saya punya bonjot tu tak boleh nak edar, ya, melalui online. Okey. Jadi mereka lalu melewati sebuah lautan api. Lepas tu mereka akan lalu lautan api, lautan cahaya, lautan air dan lautan salji. Jarak setiap lautan tersebut sepanjang 1000 tahun perjalanan. Masya Allah. Kemudian tabir yang menutup aras dibuka. Di sekitarnya terdapat 80,000 bangunan. Khemah berukuran sangat besar. Masing-masing dihuni oleh 80,000 malaikat yang tengah khusyuk
mengagungkan serta mensucikan Allah di bawah cahaya 80,000 rembulan. Apa rembulan ni? Bulan purnama. Seandainya ada satu sahaja rembulan yang tampak oleh penduduk bumi, mereka pasti menyembahnya. Menyembahnya ni maknanya kagumlah. Bukan sembah tu bulan tu. Pada saat itulah terdengar seruan Allah. Jiwa siapa yang kalian bawa ini? Allah tanya. Malaikat menjawab, Allah tahu dah. Tapi untuk nak zahirkan kisah ni pada kita, Allah tanya. Malaikat menjawab, jiwa si fulan bin si fulan. Dia disebut nama seperti nama sekarang. Sebab itu nak bubuh nama anak, cucu, bubuh yang cantik. Jangan bubuh nama yang buruk maknanya. Esok akan didakwa oleh anak tu. Bubuh. Saya mujurlah bubuh nama Aminah. Sama dengan mak Nabi ya. Jadi kemudian di bawah malaikat menjawab si fulan. Allah berfirman, bawa dekat ke sini. Bawa dekat ke sini. Kamu ada sebaik-baiknya hamba. Allah kata pada kita tadi ya. Wahai hamba-hambaku, setelah hamba itu berdepan dihadapkan kepada Allah, Allah pun mengampuninya. Jadi kita berhenti takat tu. Esok nanti kita akan baca ada dalam 2 muka surat lagi. Apa dia seterusnya perjalanan roh kita sampai akhirnya di mana sehingga kita menunggu berlakunya tiupan sangkakala yang pertama untuk kita semua sekali bangun ke padang mahsyar. Jadi sebelum itu ada lagi. Panjang lagi. Jadi kita berhenti takat tu dulu. InsyaAllah kita sambung. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita dan Allah beri kita kesihatan untuk meneruskan kita punya program di Taman Syurga Allah ini. Jadi kita akhiri dengan tasbih kafarah, surah wal asri dan doa pendek. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ya Allah, ya Tuhan kami, dengan berkat iman kami, dengan berkat amal saleh kami, dengan berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, jadikanlah kami hamba-hamba Engkau yang Engkau ridai, yang Engkau kasihi, hamba-hamba Engkau yang mempunyai ilmu yang cukup untuk membimbing hati ini, supaya hati-hati ini menjadi hati Arash Ar-Rahman yang sentiasa mengarah dan menggerakkan kami untuk menjunjung segala perintah Engkau, menjauhi larangan Engkau, untuk melakukan amalan-amalan yang melayakkan kami mendapat keridhaan Engkau, yang dapat seruan, ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Semoga kami termasuk roh-roh yang diseru di dalam ayat-ayat ini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami hamba-Mu yang dhaif, yang miskin, yang fakir, yang kerdil. Kami tidak mampu untuk melakukan walaupun sekecil-kecil amalan tanpa pertolongan-Mu ya Allah. Tolonglah kami, kasihanilah kami, bantulah kami. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith aslih lana sya'nana kullaha wala takilna ila anfusina tarfata 'ain wala aqalla min dhalika ya ni'mal mujib. Rabbana atina fid dunya hasanah
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع المقربين يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.